Sekarang ni saya jadi malu tau nak keluar bilik jalan-jalan di Bandung ni. Dia punya tahap malu tu sampai kening saya ni. Kenapa harus malu, Bang? Korang ada seorang orang kita ni, dia datang Indonesia, dia tak ikut resmi hakikat. Kalau datang rumah orang, butakan mata. Kalau keluar rumah orang, bisukan mulutnya amboi dia. Dia cakap Jakarta ni kotor lah, tak cantik lah. Itu imajinasi dia saja. Bilik saya bersih cantik je. Tapi dia cakap luar hotel. Jom kita tengok luar hotel. Ni bilik saya seorang diri. Di ruang tamu yang ada. Kita nak tengok luar hotel. Luar hotel cantik bersih aja. Saya ni berani angkat 4 jari lah menyatakan, dah lebih sepekan saya di Indonesia ni, susah nak jumpa tempat yang ternoda dengan sampah sarap yang tak bersusila. Rakyat mereka ni tinggi tata krama, tempat wisata debuan syurga. Anda kata saya ni berdusta? Lalu kenapa saya habiskan wang ringgit bercuti di Indonesia hingga Ramadan sepurnama lamanya? Kenapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengah ramai jadi perbincangan video TikTok dari seorang pelancong Malaysia ketika berkunjung ke Jakarta. Respect dari abangnya Malaysia. Bahkan orang Malaysia sendiri juga tidak setuju dengan pernyataan ada individu daripada Malaysia ketika pergi ke Jakarta. Dia membuat perkataan yang kurang bagus. Jadi untuk sahabat-sahabatku semua, jangan mudah kita tersulut emosi dengan kesalahan individu tersebut. Namanya manusia, pasti ada juga kesalahannya. Sebagai seorang sesama manusia, hendaknya kita saling memaafkan. Dan percayalah sahabatku semua, tidak semuanya orang Malaysia seperti itu. Itu hanya individu saja. Di sini kita bisa melihat abangnya daripada Malaysia juga begitu sangat respect luar biasa dengan negara kita, bahkan juga melempar pujian. Dan pastinya setiap negara ada sudut kekurangan dan kelebihannya masing-masing. Alangkah baiknya kalau kita saling menghargai satu sama lain. Nah, kira-kira culture shock apalagi yang abang daripada Malaysia rasakan ketika berada di Indonesia? Kita simak video berikutnya. Sekarang di Indonesia, FYP mereka viral tentang orang yang tak reti baca jam analog. Sebenarnya saya di Indonesia ni pun bukan setakat jam analog, jam digital pun tak reti. Macam ni cerita dia. Pagi tadi saya call reception, dia tak boleh tak nak check out lewat. Kemudian dia kata paling lewat pun dia boleh bagi sehingga 12:30. Saya pun push dari jam 12 ke 1:30. Banyak tu masa dia bagi. Saya pun tersantai lah bilik. Tengah asyik saya layan UPIPIN. Dalam 12.50 macam tu, orang ketuk pintu. Suruh check out. Saya pun cakap lah, tadi saya ke reception. Reception kata boleh sehingga 1:30. Lepas tu dia kata hingga 12.34. Ya Allah, rupa-rupanya cara baca jam di Malaysia dan Indonesia tak sama. Kalau 12.30, Indonesia sebut 12:30. Kalau Malaysia 12.30 disebut 12:30. Aku bangga jadi rakyat Malaysia. Ada satu rakyat Malaysia Wow, yang rajin macam ni. terbaik bang. Indonesia dia tolong kemas semua tempat, nampak? Tu dia. Terima kasih Zaini. ya Pak. Zaini nah. Love untuk kau. Zaini, Masya nak Allah, masuk pinggan? terbaik. Ha? Masuk pinggan ah? Tolong masuk pinggan sekejap. Ni sahabat aku kenal pergi Bali. Nama dia Zaini. Kau tahu apa kelebihan dia? Ni aku tunjuk ni. Dia tolong susun semua. Lepas ni Zaini aku rasa tak balik dah. Dia kerja sini. Kau okey kedai ni kau kenal dengan dia. Dia rajin. Ini budaya yang baik lah Budaya yang patut dilaksanakan, diamalkan, diserasikan oleh rakyat Malaysia. Mengemas, mantap bang. Makan selepas makan ni kami buat kat Indonesia ni. Kami buat kat Indonesia. Clear semua, nampak? Dia tolong uruskan semua. Alhamdulillah. Terbaik Zaini. Zaini. Cantik bimuntik. Masya Allah. Dan kebiasaan orang Malaysia kalau sudah makan itu pasti akan merapikan tempat tersebut. Wow, terbaik. Budaya hebat rakyat Malaysia sampai terbawa ke Indonesia. Nah, untuk sahabat-sahabatku semua, biasanya kalau di Malaysia ketika selesai makan di kedai, maka
orang Malaysia akan merapikan piring-piringnya dan juga cawan-cawannya atau gelas-gelasnya. Itu sudah menjadi hal yang biasa di Malaysia. Nah, mengenai penyebutan jam memang agak berbeda dengan di Malaysia. Kalau di Malaysia 12,5. Kalau di Indonesia 1/2. Itulah perbedaan antara Indonesia dan Malaysia. Dan kira-kira pelancong daripada Malaysia ini tanggapannya apalagi tentang suasana yang ada di Indonesia. Yuk kita simak videonya bersama-sama. Oh iya sahabatku semua, video ini sebagai bentuk informasi dan juga hiburan bersama-sama. Hari ini hari terakhir kami di Bali sepanjang 4 hari 3 malam. Apa yang saya boleh simpulkan sepanjang berada di Bali adalah yang bagusnya dekat sini adalah toleransi, khususnya penggunaan kenderaan. Bali ni sangat sesak. Memang kenderaan cukup banyak dan masing-masing memberi laluan. Betul sekali, dalam konteks jalan raya dia memang saya nampak depan mata. Mana konteks memberi laluan ini sangat mudah. Dia tak ada banyak traffic light, tapi banyak lebih kepada memberi laluan. So toleransi pengguna kenderaan di Bali ni pada saya memang sangat terpuji dan sangat baguslah. Yang ni yang saya nampak secara jelas. Kemudian servis pun bagus di sini. Keselamatan pun sangat terjamin yang saya nampak. Yang tak bagus satu yang saya nampak, makanan. Makanan yang halal ni sangat susah. Tetapi kalau kita dapat servis daripada pihak tour yang beragama Islam selalunya, benda ni mudah. Sekarang ini dah ada servis-servis tu kita boleh cari. Maknanya pemandu pelancong kita ataupun tour guide kita, driver kita tu kalau beragama Islam, maka makanan kita mudah. Alhamdulillah, sepanjang 4 hari ni kami dapat tour guide yang membawa kami ke tempat makanan halal lah. Memang tak banyak makanan halal. Babi guling lah, babi panggang lah, sate babi tu memang betul banyak. Sekali, Bang. Tapi insya-Allah kita boleh jumpa juga tempat yang halal bergantung kepada servis yang kita gunakan. Itu penting. Dan insya-Allah lepas ni cadangan kami ke Lombok pula. InsyaAllah Lombok ni antara pulau yang tercantik juga dan makanan dia insya-Allah bersih, halal dan mudah. Terima kasih Indonesia, terima kasih Bali, dapat juga tengok keindahan view di Bali. Terima kasih Bang sudah berkunjung ke Indonesia. Satu je masalah besar di Indonesia dan video ni saya tujukan kepada Presiden Indonesia. Sebagai Presiden, tolong tengok Bali. Makanan halal sangat susah nak cari kat sini. Saya berada di airport Bali, daripada mula pintu masuk sehingga saya nak fly, nak cari makanan halal terlalu susah dalam airport di Bali. Jadi sebagai sebuah negara Islam yang ramai rakyatnya beragama Islam, khususnya yang melancong ke Bali, walaupun kita tahu Bali ni banyak Hindu di sini, tetapi ada orang Islam. Betul, juga. Bang. Ramai orang Islam datang ke Bali. Ya, setuju. Fikirkanlah dan laksanakanlah tempat makanan halal khususnya di airport dan di banyak tempat. Bila saya nak datang ke Bali ni sebenarnya, persepsi pertama yang diberitahu kepada saya oleh rakyat Malaysia adalah makanan halal sangat susah nak cari kat Bali. Banyak babi guling, sate babi dan sebagainya. Justru sebagai orang Islam dan ramai rakyat Indonesia yang beragama Islam adalah satu tanggungjawab orang Indonesia, rakyat Indonesia, pemimpin Indonesia untuk memastikan ada makanan halal di banyak tempat di Bali bagi memudahkan pelancong yang beragama Islam untuk mendapat makanan yang halal bagi memenuhi syariat semasa melancong. Juga tempat solat lah kalau dapat sediakan. Alhamdulillah di airport Bali ada tempat solat. Bawah ada, atas pun ada. Cukup cantik. Cuma makanan saja perlu pastikan lebih banyak. Di airport khususnya. Sediakan makanan halal. Terima kasih. Semoga pandangan ini memberi kebaikan kepada Presiden Indonesia dan juga rakyat Indonesia dan seluruh pelancong Islam yang datang ke Bali. Masya Allah, luar biasa pesan dari Abang Malaysia. Kita simak video berikut. Oh, ke Gunung Bromo. Sambung Bromo. Wow. 2. Setelah menempuh perjalanan 2 jam dari Kota Malang ke Bromo dan aku sampai di Bromo, aku pun dengan sayang-sayang aku ni gilah jalan di situ. Warung dan kopi. Kat sini ni kata banyaklah kedai-kedai kopi gini sebelum kita nak kejar sunrise pukul 5 tu. Lepas tu ada pula cewek Cina 2 orang ni, dia naik jeep sekali dengan aku. Aku pun buat gitulah kata. Pukul 5 gilah nak tengok sunrise tapi ya Allah ramailah orang beriuk orang. Wow. Tapi betul lah. Bromo ni memang aku lain belum pernah ke sana lu. Dia comel dok lalu. Ibarat kita duduk planet lain lah. Dia ni macam lukisan alam. Wow. Indah di mata, jauh di kaki orang kata. Aku teruskan perjalanan aku daripada Bromo ke Bromo. yang kedua itu Wow. Kawah Bromo. Okey, Kawah Bromo ni kita nak pergi ke kawah tu kena jalan kaki. Jalan kaki sejauh 2 km. Kalau saya mau malas, saya mau boleh naik kuda. Tapi aku malas naik kuda sebab aku siang tengok kuda lelah jelek dah berair mulut dah. Oh, tangganya tinggi. Tapi belok jugalah jalan kaki pun. Masya Allah. Kat kawah ni kena naik tangga pula. Tangga ni tinggi.
Habis-habis naik pula tu pergi jalan lah. Tapi Wow. atas kat kawah Bromo ni dia banyak asap ni, bau dia belerang. Orang siapa tak boleh bau tu molek-molek pakai mask lah. Tak pun naik sekejap saja. Dan aku menuju ke spot yang terakhir tu, spot Bukit Teletabis. Sinilah ya Allah yang viral tu hak terbakar, lepas tu jadi comel semula. Memang lawa sepanjang perjalanan ni. Savana dia memang hijau molek lah orang kata. Ya Allah, memang lawa. Memang sini lain dari yang lain bagi aku. Sekmu kena mari Bromo. Aku racun ni sekmu ni. Setelah habis semua spot kat Bromo, aku pun balik ke Kota Malang dan aku cari-cari mau makan. pergi ke Lepas tu Tumpak aku Sewu. mandi kat masjid apa, dan aku meneruskan perjalanan aku ke Tumpak Sewu. Ke Tumpak Sewu ni perjalanan dia sejauh 60 km dan makan masa 2 jam lebih. Dan aku dengan member aku ni naik motor lah kata. Pusing-pusing jalannya. Dia macam kat Betul sekali, bang. Jalan dia musim-musim sekali. Memang bahaya dengan lori-lori banyak. Kena berhati-hatilah. Akhirnya sampai juga aku di Homestay Tumpak Sewu selama 2 jam perjalanan. Petok mongi aku tobat apa. Dan aku nak tidur pasal 2 hari dah tak tidur. Tapi orang tu Homestay tak we tidur sebab esok Wow, kat 1 hari cantiknya. Juni. 4 minit saja itu jumpa Fuh. Kabut Pelangi. Dan aku pun gilah kat itu Kabut Pelangi ni. Ya Allah, memang lawa lah. Maka masa untuk kat itu Juni adalah 1 jam setengah untuk naik dan baik turun pergi dia. pagi ya. Dan bagi aku kalau saya nak pergi, baik pergi pagi lah kata. Sebab aku gigi lewat dah. Tapi hari tu ni memang lawa geng. Aku dok percaya pertama kali depan mata aku tengok Wow. secantik ini. Aku belum mari sana, bang. Tumpak Sewu tu memang confirm memang wajib mari sini. Jangan nak mari rugi. Ke Bromo Tengger. Kita jumpa di episod seterusnya. Saya siap anda sekalian sambung Bromo Part 2. Setelah menempuh perjalanan 2 jam dari Kota Malang ke Bromo dan aku sampai di Bromo, aku pun dengan sayang-sayang aku ni gilah jalan di situ. Dan kat sini ni kata banyaklah kedai-kedai kopi gini sebelum kita nak kerja sunrise pukul 5 tu. Seronoknya Lepas abang. tu ada pula cewek Cina 2 orang ni, dia naik jeep sekali dengan aku. Aku pun buat gitulah kata. Pukul 5 gilah nak tengok sunrise tapi ya Allah ramai lah orang beriuk orang. Tapi betul lah. Bromo ni memang lain dari yang lain. Memang dia comel. Masya Allah. Ibarat kita duduk planet lain lah. Dia ni macam lukisan Allah. Indah di mata, jauh di kaki orang kata. Aku teruskan perjalanan aku daripada Bromo ke spot yang kedua itu Kawah Bromo. Okey, Kawah Bromo ni kita nak pergi ke kawah tu kena jalan kaki. Jalan kaki sejauh 2 km. Kalau saya mau malah, saya mau boleh naik kuda. Tapi aku malah naik kuda sebab aku siang tengok kuda lelah jelek dah berair mulut dah. Jadi aku jalan kaki. Tapi belok jugalah jalan kaki pun. Nak sampai kat kawah ni kena naik tangga pula. Tangga ni tinggi. Habis-habis naik pula tu pergi jalan lah. Tapi atas kat Kawah Bromo ni dia banyak asap. Asap ni bau dia belerang. Orang siapa tak boleh bau tu molek-molek pakai mask lah. Tak pun naik sekejap saja. Dan aku menuju ke spot yang terakhir tu, spot Bukit Teletabis. Sinilah ya Allah yang viral tu hak terbakar, lepas tu jadi comel semula. Memang lawa sepanjang perjalanan ni. Savana dia memang hijau molek lah orang kata. Ya Allah, memang lawa. Memang sini lain dari yang lain bagi aku. Sekmu kena mari Bromo. Aku racun ni sekmu ni. Setelah habis semua spot kat Bromo, aku pun balik ke Kota Cari Malang dan rumput. aku cari makan. Lepas tu Pakciknya. aku mandi-mandi kat masjid apa. Dan aku meneruskan perjalanan aku ke Tumpak Sewu. Ke Tumpak Sewu ni perjalanan dia sejauh 60 km dan makan masa 2 jam lebih. Dan aku dengan member aku ni naik motor lah kata. Nak pergi sana ni jalan dia macam kat Gerik. Jalan dia musim-musim sekali. Memang bahaya dengan lori-lori banyak. Kena berhati-hatilah. Akhirnya sampai juga aku di Homestay Tumpak Sewu selama 2 jam perjalanan. Petok mongi aku tobat apa. Dan aku nak tidur pasal 2 hari dah tak tidur. Tapi orang tu Homestay tak we tidur sebab esok pergi kat 1 hari 3 Juni. 4 minit saja itu jumpa Kabut Pelangi. Dan aku pun gilah kat Kabut Pelangi ni. Ya Allah, memang lawa lah. Maka masa untuk kat Juni adalah 1 jam setengah untuk naik dan turun dia. Dan bagi aku kalau saya nak pergi, baik pergi pagi lah kata. Sebab aku gigi lewat dah. Tapi air terjun ni memang lawa geng. Aku dok percaya pertama kali depan mata aku tengok air terjun secantik ini. Saya mau mana mari ke Tumpak Sewu tu memang confirm memang wajib mari sini. Jangan dok mari rugi. Dari Jakarta ke Bali, sebuah pesan yang sangat positif dari sahabat Malaysia ketika melancong ke Bali. Sahabat daripada Malaysia sangat kagum dengan suasana yang ada di Bali dan juga toleransinya. Nah, ada sedikit kekurangan yaitu bab soal makanan halal. Makanan halal di Bali ini memang tidak seperti yang ada di daerah lainnya ya. Jadi ada sedikit perbedaan sebab di Bali ini rata-rata warganya beragama Hindu dan saya sendiri juga pernah bekerja di Bali.
memang warung-warung yang berjejer dekat tepi-tepi jalan itu kebanyakan menjual daging babi guling, sate babi. Tapi tak perlu khawatir sahabatku semua apabila ingin makan makanan halal. Jadi tinggal cari saja ayam penyet. Biasanya yang jual ayam penyet ini rata-rata orang dari Jawa. Jadi tak perlu khawatir soal makanan halal di Bali. Dan pastinya apabila sahabat mungkin mendapatkan driver yang beragama tidak Islam, pastinya kalau bertanya pun pasti akan ditujukan ke warung yang halal. Pesan positif dari Abang Malaysia, beliau juga memberi pesanan kalau bisa bandara yang ada di Bali didirikan makanan halal. Wow, salut, respect buat abang daripada Malaysia. Dan beliau juga tidak berkunjung ke Bali saja, bahkan beliau akan meneruskan perjalanannya bercuti ke Lombok. Kalau di Lombok, bab soal makanan senang ya, sebab di Lombok ini mayoritas agamanya Islam. Dari Bali kita langsung terus ke Bromo. Nah, ini dia sahabatku semua. Saya sendiri pun juga belum pernah ke Bromo, tapi sahabat daripada Malaysia ini ketika berkunjung ke Bromo, wow, ternyata juga dibuat kagum dengan suasana yang ada di Bromo. Dan beliau juga merasa puas. Dan alhamdulillah untuk sahabat-sahabatku semua, saya juga amat merasa senang ketika ada sahabat-sahabat daripada Malaysia melancong ke Indonesia. Dan saya perwakilan daripada Indonesia meminta maaf apabila mungkin ada kekurangan di negara saya. Saya selaku perwakilan dari orang Indonesia meminta maaf sebesar-besarnya. Tiada negara yang sempurna, pastinya punya kelebihan dan kekurangan masing-masing. Buat sahabatku daripada Malaysia ketika melancong ke Indonesia, semoga sahabatku daripada Malaysia merasa puas dan merasa senang. Jangan kapok ya. Kapok itu kalau dalam bahasa Melayu apa ya? Intinya jangan terus tak kembali lagi. Apapun yang terjadi, Indonesia dan Malaysia tetap negara yang bersahabat sangat baik. Apabila ada individu yang melakukan kesalahan dari kedua negara tersebut, hendaklah mari kita saling bermaaf-maafan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam serumpun, Indonesia dan Malaysia tetap bersahabat baik. Faktanya, saya selama tinggal di Malaysia berpuluh-puluh tahun, orang-orang Malaysia itu begitu amat sangat baik dan sangat bersahabat. Assalamualaikum.